Situasi terkini COVID-19 menunjukkan penurunan. 835 kes baru dilaporkan hari ini berbanding 1,240 kes semalam. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes positif sebanyak 28,640 kes. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, daripada jumlah itu terdapat 5 kes import yang mendapat jangkitan luar negara. Negeri Sabah mencatatkan penurunan jumlah kes baharu sebanyak 517 kes, iaitu dari pada 927 kes kepada 410 kes. Walaupun terdapat penurunan jumlah kes pada hari ini, Kementerian Kesihatan masih terus giat menjalankan aktiviti saringan dan pengesanan kes secara aktif di seluruh negeri Sabah. Ini kerana masih terdapat sebanyak 44 kluster yang aktif di Sabah dan peningkatan kes harian tempatan masih boleh berlaku. Selain itu, terdapat penurunan sebanyak 485 kes, iaitu 95.5% bagi kes-kes yang berkaitan kluster penjara pada hari ini, iaitu daripada 508 kes kepada 23 kes. Daripada jumlah itu, 15 kes adalah daripada kluster tembok, 7 kes daripada kluster penjara Kepayan dan 1 kes daripada kluster penjara Reman.